Ni lah dia bagi makan monyet ni, makan monyet. Pizza beli semalam ada 4 keping, tak ada orang nak makan. Bagi monyet dia makan. Tengok ni lah, bagi monyet makan. Tapi monyet ni penakut sikit. Dia tak nak makan atas tangan. Monyet jenis takut, dia tak tak berani dengan orang. Dia tak berani tengok. Tengok dia datang dekat, lepas tu dia nak ambil takut. Itulah dia monyet. Tadi ada 4 keping, 3 keping lebih ni. Ni dah nak dekat habis bagi monyet makan tengok. Monyet. Monyet makan. Orang tak nak makan, nak makan sudah. Bali ni tak selera dah makan. Kenyang. Nak. Kenyang. Kenyang. Hei. Ni. Orang tak nak makan bagi monyet makan. Pizza. Pizza. Betul-betul pizza ni. Tak cari lagi nak tengok pizza. Original pizza. Bagi orang makan tak nak makan. Mana? Yang kau gigit dah. Nak ke? Mana? Bagi monyet makan. Monyet. Orang tak nak makan, bagi monyet makan. Monyet nak je makan. Tak ada hal lah. Bagi monyet makan tengok. Tengok. Monyet makan. Berebut lah. Siap berebut lagi. Orang tak nak makan pizza. Tak tahu kenapa. Tengok. Siap berebut lagi. Buk. Kau dapat belum? Banyak monyet. Tengok. First time monyet makan pizza. Monyet makan pizza. Kecil. Apa lagi tak dapat? Beli semalam tapi tak ada orang nak makan. Ambil. Ada makan. Aju. Kecil. Lagi kecil. Ini. Kudung.
Bandung ni. Gunung tak ada. Nuk. Pizza. Monyet makan pizza. Pun tentai. Pun tentai. Nak kecil? Cepat! Kecil! Oh, ada lagi berlambak lah. Berlambak lah. Kepala dia. Apa lagi tak dapat? Bagi monyet makan kenyang.